Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi anda bersama saya Hairi Risha dalam channel YouTube. Okey, Risha YouTube channel. Okey, episod kali ni saya nak unboxing juga. Sekali lagi kita buat unboxing. Alright. Nak tahu apa benda? Jom kita tengok. Okay, kita buka dia ni. Pakai pisau. Kali ni dapat pisau dapur. Kena potong. Pisau ni dah lama tak guna. Ni tumpul lah. Agak sikit. Jadi dia dapat lubang. Benda ni sebenarnya dah lama dah nak beli kan. Tapi mana kan ni. Kali ni kena buat YouTube, kena pakai lah. Alright, itu dia. Dia wrapping dengan kemas. Pasal benda ni boleh kata sensitif juga. Itu dia. Wrapping, baik punya wrapping. Apa pakai apa? Bubble wrap. Bubble wrap. Mana sebut dia? Kita potong. So ni memang tumpul betul lah. Sampai. Gini kau. Koyak aje lah. Sekejap. Hilang daripada pemandangan. Nak buka dia memang susah sikit. Lola pisau tak ada. Dan betul-betul pisau yang tajam. Koyak macam ni. Itu dia. Itu sebenarnya adalah YN600 Yongnuo punya produk. Ini sebenarnya apa ni? LED. Kita biasa buat video. Jadi tak besar mana sebenarnya benda ni kan. Tapi okey, harga dia lebih kurang 240 lebih. Okey, nanti saya akan sharekan link dekat bawah nanti. Boleh dapatkan di YouTube. Salah. Okey, nanti saya akan share di bawah. Boleh dapatkan di apa nama, di Shopee. Pasal ini datang daripada beli dekat Malaysia saja. Kalau tak salah alamat ni daripada Lawyat Bukit Bintang kan. Okey, jom kita buka benda ni. Right. Itu dia. Okey, dia bagi ni warranty card. Warranty card apa ni? Tulisan Cina tak faham sangat lah. Betul lah, warranty card. Okey, dia punya manual. Dia ada bahasa apa ni? Bahasa Cina. Mesti ada bahasa lain ni. Bahasa Inggeris kan? Takkan bahasa Cina sahaja tak? Betul lah, ada bahasa Inggeris. Alright. Ini QC punya kertas kod lah benda ni kan. Okey. Okey, dia. Saiz dia besar tak besar lah. Okey, jom kita buka. So dia kamera ni tak, dia tak ada ni, ada autofocus kejap pun tak okey. Okey, dia ada dua slot bateri A dan B kan. Yang bawah tu kita boleh scroll. Alright. Okey, kita tengok berapa jengkal. Dua jengkal. Dua jengkal ni berapa inci lupa pula. Okay, kita tengok apa yang dia bagi lagi. Right. Dia bagi handle kan, untuk pegang. Tak biasa kita letak dekat dia punya apa, tripod ke ataupun ni stand dia. Okey, dia punya back dia pause macam tu, lebih kurang bunyi dia kan. Okey, kita tepikan kotak ni dulu. Alright, kita
So pasang handle dia. Macam ni. Okay. Ni kalau untuk pegang lah. Okay. Alright, sementara tu kita kena test lah. Tak pernah ambil bateri. Sekejap ya. Alright, ini bateri dia. Okay, bateri jenis ni dia boleh support NPF 550 kan. Dia ada macam-macam saiz sebenarnya. Lagi besar lagi lama bateri ni boleh tahan. Right, kita pasang. Saya tak, ni first time pegang benda ni, tak tahu macam mana nak pasang dia. Ya, okay. Macam ni pasang dia. Alright. Okay, lock. Okay, macam tu. Okay, tutup slot B. Dan kita pasang satu lagi bateri yang sama. Okay, dah menyala. Right. So yang ni serut ni kita warna dia tak serta warna macam warna kuning-kuningan kan. Ni maksimum. Okay, yang satu lagi ni untuk putih sahaja. Okay, kita boleh buka dua, kita boleh adjust malap ke nak terang ke macam mana. Okay, dia ada nampak dia ada dua warna, putih dan kuning kuning oren macam tu lebih kurang. Dia ni putih sahaja kan. Dia ni taklah berapa terang. Kalau untuk jarak jauh tak sesuai lah. Dia untuk macam dekat berapa meter saja kan, berapa kaki saja. Kalau untuk buat video yang untuk jarak jauh, rasa ni kena pakai banyak ataupun lagi yang lebih baik lagi lah kan. Okay, kita test. Kita tutup lampu, cuma tinggalkan biasa RGB saja sebenarnya. Alright, kita gunakan yang warna kuning ataupun oren. Lepas kita cari warna putih. Alright, macam tu dia adjust. Gitu. Pasal tak nampak sangat pasal warna kapet ni merah kan. Ni lah pertama kali pegang benda macam ni kan. Macam kita tengok saja di internet kan, tak pernah tengok actual sebenarnya. Boleh lah kalau dekat dia terang, kalau jauh dia tak berapa sesuai sangat benda ni. Boleh gunakan dia kata tadi, kita boleh gunakan lebih ataupun cari yang lagi besar kan. Pasal ini budget punya kan. Ada sebelum kita tengok berapa tahun lalu model YN600, dia kecil sebenarnya. Tapi kebetulan jumpa kali ini nampak yang besar. Okay, budget pun ada. Okay, itu saja video kali ini. Saya Hairi Risha. Jangan lupa ikuti Risha YouTube channel. Subscribe Risha YouTube channel. Jumpa lagi pada episod akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, bye bye. Jumpa lagi.